1,888 program Info on Wheel IOW Kementerian Komunikasi dan Multimedia di 4,025 lokasi di seluruh negara dilaksana sejak pelancarannya pada 23 Januari lalu. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato' Idin Shazid Syed berkata penyampaian maklumat berkaitan COVID-19, e-tunai, MySalam Peka B40 serta iSuri telah disampaikan kepada rakyat selain membetul tanggapan yang salah berkaitan pelbagai isu. Kerana kita telah masuk ke era dedakan IT, ya, menyebabkan banyak perkara semua disebarkan ke dalam laman sosial, ya. Tapi hari ini kita dapati dengan cara kita berterus engagement dengan rakyat terus, kita tahu, kita dapat dengar secara langsung apa sebenarnya masalah yang melibatkan rakyat. Dan kita juga boleh menerangkan kepada rakyat apa sebenarnya yang sedang diusahakan oleh kerajaan untuk kebajikan dan kebaikan rakyat. Beliau ditemui selepas merasmikan program Info on Wheel di Rantau Panjang Kelantan. Hadir sama Pengarah Penyiaran Kelantan, Syukri Mohamad, serta Pengarah Jabatan Penerangan Kelantan, Lim Antek. Sebanyak 177 program IOW telah dilaksana melibatkan 338 lokasi di Kelantan. Dalam pada itu, beliau menggesa 33 stesen radio RTM terus berperanan menyampaikan dasar kerajaan dengan cepat dan terus kepada pendengar.